Tengok tu cheese dia. Dekat atas ada cheese, dalam pun ada cheese. Yuki Macaroni, rasa di hati menjilat jari. Tingkong. Saya punya ke? Ya, kasih. I got some gift daripada Yuki Macaroni. So kita buka air. Wah, banyaknya cheese. Oh my god. Saya tak sabar nak makan. Tengok cheese ni. Cheese dia cair guys. Banyak kat tu. Tengok tu cheese dia. Dekat atas ada cheese, dalam pun ada cheese. So, korang tak rugi kalau korang beli dekat Yuki Macaroni ni, sebab harga dia sangat-sangat berbaloi. Lepas tu, korang kena cepat-cepat grab tau, sebab satu hari bulan nanti diorang ada launching. So korang cepat, kena cepat-cepat grab dan kena masuk dekat dalam group tu, sebab apa-apa diorang akan update kat dalam group tu. Korang takkan rugi, serius. So enjoy. Saya habiskan dulu. Sedap ni.